Okay, next untuk pricing of insurance. Kalau ikutkan dulu biasa memang ada keluar soalan calculation lah in our final exam. Okay, untuk this one. Right, so the pricing of insurance biasanya melibatkan pengiraan risk premium. Okay. So, untuk dapatkan risk premium, kita kena ambil risk premium rate times dengan value at risk. Biasa this one akan diberi oleh soalan lah. Dan untuk dapatkan risk premium rate, you kena ambil average total claims bahagi dengan average total value insured dan darab 100%. Okay. So, untuk dapatkan average total claim ni, kalau dia bagi secara average, untuk dapatkan average dia, okay, adalah sama dengan overall average mean loss. Biasa kalau dia tak bagi direct, awak kena cari dululah overall average mean loss. Biasanya akan ada dalam soalan, dia akan mention. Okay, contoh soalan ni macam ni. In machinery insurance, claim history menunjukkan bahawa in the past 10 years, average total claim, tengok dia bagi. Average total claim dia bagi direct ataupun nama lain dia overall average mean loss untuk satu unit grinding machine. Mesin grinding ni mesin yang mengisar tu, okay, adalah sebanyak 150,000. Okay. So, this is your ATC lah, average total claim, 150,000. Dan average total value insured adalah 20 juta. So, the pure premium rate to be charged adalah berapa? Kan? Risk premium rate lah. Okay. So, macam ni. So, formula tadi adalah macam ni. Average total claim bahagi average total value insured. Okay. Yang ni. Average total claim bahagi average total value insured dan darab 100% kan. Okay. So, average total claim yang dibagi tadi dalam soalan adalah 150,000. Okay. Dan average total value insured dia bagi 20 juta ni. So, kita akan bahagi 150,000 bahagi 20 juta ni darab 100%. So, you akan dapat 0.75% ataupun RM 0.75. Nah, kalau dalam bentuk RM, 0.75 RM, 75 sen untuk setiap RM100 jumlah insured. So, risk premium yang dikenakan adalah 75 sen. Okay, ataupun 0.75%. Okay. So, sekarang kita dah ada risk premium rate. Okay. Dan dia kata daripada sini kita boleh calculate lah the risk premium. Okay. This one. Right. The risk premium yang ni. Risk premium rate. Untuk dapatkan risk premium, kita kena ambil rate tadi yang 0.75% tadi. Dapatlah berapa value at risk pada masa tu. Value at the risk pada masa itu. Yang ni biasa diberilah juga dalam soalan. Okay. So, dalam ni dia ada mention. Dekat sini baru dia sebut. Risk premium untuk grinding machine tu apabila ianya value at the risk adalah sebanyak 74,000. So, that's why ambil 74,000 ni darablah dengan 0.75% tadi. So, kita akan dapat risk premium sebanyak RM 555 ringgit ataupun 555. Okay. Inilah cara nak kira risk premium. So, harap boleh faham cuma yang ni tadi dia tak bagi direct kan. Kat sini baru dia mention. Biasanya diberilah dalam soalan value at risk. Ini adalah value at risk. Dia akan bagi. Okay. Right. So, cumanya kita ada juga beberapa komponen. Kadang-kadang soalan tu tambah komponen expenses loading, perbelanjaan terhadap cost machine tadi. Contoh dalam ni dia bagi terus 0.6. Kan? Katakanlah kalau soalan tu tambah komponen expenses loading, dia juga boleh tambah komponen contingency loading. Okay? Maknanya mungkin actual claim tu akan lebih might be lebih daripada yang kita expected lah. Itu untuk contingency loading.
So dalam ni contoh dia akan bagi 0.07. Okay. Alright. Profit loading. Satu lagi yang dia boleh tambah adalah profit loading. Tadi awak kira 0.75 je kan? The risk premium. Tapi kalaulah dia tambah ketiga-tiga komponen baru seperti tadi, dia tambah expenses loading. Yang ini kan 0.06. Dia tambah contingency loading 0.07. Dia tambah profit loading. So kalaulah keluar soalan macam ni, maksudnya awak kena tambah dulu tiga-tiga ni. Tambah ketiga-tiga komponen tadi terhadap risk premium yang asal tadi. Rate yang asal tadi. 0.75 tambah 0.06 tambah 0.07 tambah 0.08. So you akan dapat RM1.50. So daripada ni kita nak kira annual premium dia panggil total annual premium. Okay. So untuk total annual premium memang kena tambah lah. Kalau ada unsur-unsur tadi, contingency, profit, expenses loading memang kena tambah. Okay. So sama saja, cuma caranya adalah ambil total risk premium rate RM1.50 tadi per dengan 100, okay, divide by 100, darab dengan value at risk iaitu 74,000. So awak akan dapat jumlah annual premium yang besar iaitu 1,110. Ini adalah cara pengiraan pricing of the insurance. Okay. Soalan mungkin akan berbeza-beza lah. Right. Tapi cara kira pada basicnya sama yang ni. Okay, basicnya sama cara dia. Iaitu untuk dapatkan risk premium rate, awak kena ambil average total claim dulu, bahagi dengan average total valuation dan darab 100%. Okay. So, itu adalah bahagian pricing. Okay. So, harapnya boleh faham pengiraan dia tadi. Okay, satu-satu. Cuma kadang dah lama dah yang tak keluar soalan profit loading semua ni. But kalau keluar macam ni lah cara dia nak dapatkan total, dia kena tambah semua ni. Okay. Yang basic asal yang tadi lah. Which is this one. Okay. Yang ni. Okay. Cara yang asalnya untuk dapatkan risk premium. Okay. So, kita akan move on to next slide after this.